malam ini. Amin ya rabbal alamin. Tuan Guru Haji Muhammad Ardi bin Haji Hasim, biasa dulu disapa di kampung beliau dengan sebutan Kai Unuk. Beliau dilahirkan di Sungai Baru, Desa Kutaraja, Kecamatan Amuta Selatan, Kabupaten Hulu Sungai Utara, Provinsi Kalimantan Selatan. Namun nama beliau diambil dari asal kata Ardi, yang berarti bumi. Selama ibunda beliau mengandung, ketika itu kebetulan terjadi peristiwa malam Lailatul Qadar. Kedua orang tua beliau mengetahui akan peristiwa itu, dan mereka berdua beribadah serta mendoakan cabang bayi yang ada dalam kandungan supaya kelak menjadi orang yang alim lagi tawadu. Orang tua beliau yang laki-laki menurut riwayat dari penuturan orang tua Bahari, ayah beliau yang bernama Haji Hashim meninggal di tanah haram, tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Ketika beliau masih kecil, sepeninggal ayah beliau, Tuan Guru Haji Muhammad Ardi diasuh oleh ibunda beliau. Tuan Guru Haji Muhammad Ardi menikah dengan seorang wanita solehah bernama Hajjah Maimunah. Istri beliau ini aslinya adalah orang Tanjung Batu atau sekarang masuk daerah Batu Licin, Kabupaten Tanah Bumbu. Istri beliau Hajjah Maimunah ini adalah asuhan dari Tuan Guru Haji Husin Sungai Bandar. Kemungkinan karena ada kaitan kekerabatan atau keluarga dengan Tuan Guru Haji Husin, hingga istri beliau itu ini pindah dan diasuh oleh Tuan Guru Haji Husin. Kalau dilihat dari peninggalan kitab-kitab dan perjalanan hidup beliau, tentulah beliau orang yang cinta ilmu dan suka menuntut ilmu agama, dekat serta sering berintegrasi berhubungan dekat secara langsung kepada ulama-ulama pada zamannya, dan tidak menutup kemungkinan beliau juga ada kaitan, bisa jadi tidak menutup kemungkinan beliau berguru sekaligus kepada ulama-ulama tersebut. Di antaranya ketika beliau biasa pergi ke Matapura, Kabupaten Banjar. Beliau almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Ardi bin Haji Hashim, beliau pasti menyempatkan diri untuk bertemu, bahkan kadang-kadang disuruh bermalam di rumah Syekh Al-Adil Al-Allamah Al-Almarhum Tuan Guru Seman bin Haji Mulia, atau dulu terkenal dengan sebutan Guru Seman Mulia, atau Guru Seman Bujang, atau Guru Seman Padang. Ini paman atau julak daripada Guru Sekumpul Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Bahkan Guru Sekumpul pernah berhilang ke masjid. Ketika beliau pulang ke hulu Sungai Utara, beliau diberikan bekal, petuah dan ilmu berharga lainnya. Yang kedua dengan Al-Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi di Basri, Banjarmasin. Beliau almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Ardi bin Hashim juga memiliki hubungan yang sangat dekat dan erat. Ini dibuktikan dengan seringnya Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi bertandang atau berjunjung, kadang-kadang mengisi pengajian di rumah beliau di desa masjid, atau dulu masih kawasan Sungai Bandar, kalau sekarang disebut Desa Ujung Murung, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Begitu juga sebaliknya almarhum Tuan Guru Haji Ardi juga kadang suka berkunjung ke Banjarmasin, ke tempat beliau bermukim, dan sering diberi amalia khusus oleh Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi. Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi adalah salah seorang habaib ataupun ulama yang memiliki mata batin firasat yang sangat tajam, dan istri beliau adalah cucu daripada Habib Hamid Basri Banjarmasin. Tuan Guru Haji Anang Ramli bin Haji Abdul Qadir, salah seorang mursyid tarekat Qadiriyah, pendiri pondok pesantren Ubudiyah di Bati-Bati, Lehari, Kabupaten Tanah Laut, dengan almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Ardi secara historis juga memiliki hubungan yang khusus. Kadang juga sering berjumpa, saling berbagi ilmu agama dan bermujakarah. Pesan daripada almarhum Tuan Guru Kiai Haji Anang Ramli rahimahullah,
Di antaranya pada tahun 1990-an, ketika ada beberapa orang tua dari Pulau Sumatera Utara ketika berkunjung ke tempat beliau. Jangan menjari aku dahulu, kata beliau di bati-bati, sebelum menjari makam atau kubur almarhum Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ardi. Pergi haji, Tuan Guru Haji Muhammad Ardi bin Haji Hasim melaksanakan rukun Islam yang kelima, yaitu naik haji sebanyak 2 kali. Ada yang mengatakan beliau berangkat jemaah pada tahun 1952, ada yang mengatakan 1956 Masehi. Haji yang pertama ini beliau berangkat haji jemaah dengan menggunakan kapal laut yang berbulan-bulan lamanya hingga sampai ke pelabuhan di Jeddah. Kemudian beliau kembali menunaikan naik haji yang kedua pada tahun 1980-an. Pada haji yang kedua ini beliau agak lama bermukim di Tanah Haram karena ikut berangkat haji turis. Rumah yang dijadikan majelis ilmu. Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ardi bin Haji Hasim mengadakan majelis ilmu agama pengajian di rumah beliau 2 kali dalam seminggu, yaitu pada hari Selasa dan pada hari Sabtu. Selasa dan hari Sabtu. Adapun pada hari Selasa majelis dimulai pada pagi hari jam 8 sampai jam 10-an WITA, dan biasanya disambung lagi habis setengah hari ba'da zuhur dengan murid beberapa orang saja. Sedangkan di hari Sabtu pada pagi hari juga datang pengajian khusus laki-laki dari jam 8 sampai jam 10 WITA. Kemudian disambung lagi dengan pengajian majelis ibu-ibu khusus perempuan. Tuan Guru Haji Muhammad Ardi bin Haji Hasim adalah merupakan salah satu ulama besar di Amuntai, salah satu rujukan di zamannya. Beliau tinggal di pinggiran Kali Negara. Kalau dulu akrab disebut Sungai Bener. Tepatnya di Desa Ilir Masjid kalau sekarang masuk kawasan wilayah Desa Ujung Murung, Kecamatan Amuntai Selatan. Banyak dulu murid-murid yang datang belajar dari berbagai pelosok datang ke rumah beliau. Ada yang datang dengan berjalan kaki, menggunakan sepeda serta jukung. Mereka datang ada yang berasal dari Kampung Layap, Paringin, Kampung Sungai Tabukan, Kecamatan Lampihong, sekarang masuk Kabupaten Balangan, Amuntai dan sekitarnya. Yang mana kemudian hari banyak menjadi guru agama, pemuka dan ulama-ulama besar. Tuan Guru Haji Muhammad Ardi mengijazakan amal yang zikir dan zikir 7 laksa dan kulullah ahad. Menyebabkan salawat bela ilah khairat dan tarikat di masa hidup beliau yang merupakan cermin amalan dari ulama ahlus sunnah wal jamaah dan keinuan beliau. Bahkan kalau ada masalah-masalah pelik yang terjadi di tengah masyarakat, kadang beliau dipanggil oleh MOI di LXO untuk ikut mencari solusi memecahkan masalah, mencari jalan keluarnya yang dapat berdasarkan hukum agama. Adapun sistem pengajian yang diajarkan oleh beliau Tuan Guru Haji Muhammad Ardi adalah dengan sistem mengaji berduduk atau talaki ataupun sorongan. Awalnya yang utama adalah berpusat pada masalah ilmu tauhid, fikih dan tasawuf, yang mengutamakan kepada ilmu yang merupakan menjadi fardhu ain bagi kaum muslimin dan muslimat, ilmu yang wajib untuk dituntut. Di antara kitab yang pernah diajarkan oleh almarhum kepada murid-muridnya, satu kitab Aqidatun Najin fi ilmi usuluddin ilmu tauhid, 2 kitab Kifayatul Mubtadi'in ilmu tauhid, dan ketiga kitab Hasyiatul Bajuri fikih syafi'i, 4 kitab Az-Zawahiri an I'tirafil Qabail fikih syafi'i, dan 5 kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Masalakil Muttaqin tauhid fikih dan tasawuf, kitab Siraj Salikin ila Ibadati Rabbil Alamin tauhid fikih dan tasawuf, kitab Iqadul Himam fi Syarih Hikam li Ibni Athaillah tasawuf,
Yang kedelapan kitab Tajul Muluk ilmu astronomi. Yang kesembilan kitab Hasyiah Sawi' ilmu tafsir. Yang ke-10 kitab Dalilul Falihin Sarah Riyadhus Shalihin ilmu hadis dan lain-lain. Murid-murid dan sahabat di majelis. Di antara murid dan juga sahabat beliau adalah almarhum Haji Jamhuri. Kalau masalah membaca surah Al-Fatihah tahsin dan tajwidnya kadang-kadang disuruh oleh Haji Muhammad Ardi Hashim untuk belajar kepada beliau Haji Jamhuri. Yang kedua almarhum Haji Basran mertua Haji Yusuf. Yang ketiga almarhum Haji Yusuf Pasar Antai Tambalangan. Yang keempat almarhum guru penghulu Irman Gaburi Pakapuran. Ini kaki daripada Nang Yusun ini manakibnya. Kemudian yang kelima almarhum Haji Husin Janggal Taluk Baru, kai daripada guru Malik pengasuh pesantren Raudatul Amin. Kemudian guru Haji Abdul Wahab bin Haji Hasan Basri di Kembang Kuning. Guru Haji Muhammad Muhtar Karim bin Utuh Lampihung. Hajah Bandara binti Tauwis Ilmu Masjid dan lain-lain. Karamat dan karomah Tuan Guru Haji Muhammad Ardi. Kondisi atau keadaan makam beliau hingga saat ini adalah dengan munculnya gundukan tanah yang senantiasa meninggi atau balabika dalam bahasa daerahnya, yang mana sebagian masyarakat Kalsel dipercaya sebagai orang yang mati bakar atau mati dalam keadaan yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Bahkan kadang gundukan tanahnya seakan persis seperti orang yang sedang sujud menghadap kiblat. Keunikan dan karamat beliau sendiri ketika beliau masih hidup. Ketika beliau jadwal untuk menjadi khatib salat Jumat di Masjid Karamat Jami Sungai Banan pada waktu itu. Apabila beliau naik mimbar berkhutbah menggunakan memakai serban atau imamah berwarna merah, berarti menandakan itu adalah musim kemarau atau bercocok tanam atau berhumah telah tiba. Dan apabila beliau sedang menggunakan serban berwarna putih, itu menandakan musim penghujan tiba. Seakan-akan beliau mengetahui akan perubahan iklim di bumi yang terjadi sesuai nama beliau yang artinya bumi. Adapun di antara pesan beliau, bila orang hulu sungai, kata beliau, mau jirat ke kubah dia kelampayan dalam pagar, jangan kada singgah dulu ke kubur kuitan atau orang tua. Dan Datuk Tangan Kandangan, Datuk Salman Al-Farsi Gadong Dirantau, dan kalau sempat ziarah ke Basiri. Wafat meninggal dunia. Almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Ardi Hashim beritahu betul sebelum besoknya meninggal, yang mana beliau sebelumnya jatuh sakit. Ujar Sidin, jangan iri melihat orang yang tawa atau bisa menuntut ilmu agama. Kasana kamari, kata beliau. Dan beliau juga berkata, tauhidku ini tauhidnya jiwa, zikirku ini zikirnya jiwa. Yang mana maksudnya aku berzikir dialah Allah yang memberikan aku kekuatan hingga aku bisa berzikir, bertauhid dan berucap syukur. Besoknya beliau meninggal pada tanggal 15 Syawal 1408 Hijriah atau 30 Mei 1988 Masehi. Beliau dikemudikan di depan rumah beliau berdampingan dengan kubur istri beliau di desa Ilmu Masjid pinggir Sungai Banar atau Sungai Nenggala sekarang. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ghusna bi hurmatihim. Mudah-mudahan kita semua dapat rahmat, dapat berkah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi